Hai, assalamualaikum murid-murid. Okey, hari ni cikgu akan mengajar empat perkara menyebabkan wuduk terbatal, hadas bagi wuduk. Perkara tersebut ialah yang pertama, keluar sesuatu dari kubul atau dubur. Maksudnya, jika keluar air kencing, najis, angin iaitu kentut mazi atau wadi dari tempat buang air kecil atau buang air besar wuduk akan terbatal. Seterusnya, antara contoh mudahnya ialah selepas buang air di tandas ataupun tiba-tiba terketut semasa bermain atau duduk. Jadi, apa yang perlu buat? Okay, kita hendaklah pergi ambil wuduk semula sebelum kita hendak solat. Jadinya sebelum kita nak solat, kita perlu ambil wuduk terlebih dahulu. Seterusnya, yang kedua, hilang akal atau pingsan. Maksudnya, jika seseorang pingsan, jadi gila atau tak sedarkan diri, dia tidak boleh kawal diri dan mungkin keluar angin atau najis tanpa sedar. Kemudian, Antara contoh mudahnya ialah pingsan semasa cuaca panas dan juga terlalu pening dan jatuh tidak sedar. Jadi, apa yang perlu kita buat? Okey, bila sedar semula, kita hendaklah mengambil wuduk baru sebelum solat. Selain itu, uh, poin yang ketiga ialah tidur maksudnya kalau kita tidur sampailah kita tak sedar apa yang berlaku seperti tidur baring atas lantai atau atas kerusi wuduk kita akan terbatal antara contoh mudahnya ialah tidur baring waktu rehat ataupun tertidur dalam kereta masa balik kampung tapi kalau terlelap sekejap dalam keadaan duduk dan badan tak bergerak, wuduk tidak akan batal. Akhir sekali, yang keempat, bersentuhan kulit lelaki perempuan bukan mahram. Maksudnya, jika lelaki dan perempuan yang bukan mahram, iaitu bukan ayah, ibu, adik beradik atau suami isteri, bersentuhan kulit secara langsung tanpa berlapik, wuduk boleh terbatal menurut mazhab Syafi'i. Sebagai contoh, bersalam dengan cikgu lelaki atau perempuan yang bukan mahram. Selain itu, tersentuh tangan kawan berlainan jantina semasa bermain. Siapakah mahram? Okey, mahram ialah orang yang haram dikahwini selama-lamanya. Contohnya, ibu dan ayah, adik-beradik kandung, anak sendiri, suami atau isteri. Kalau sentuh mahram, tidak akan batal wuduk. Jadi apa yang perlu buat jika tersentuh bukan mahram, kena ambil wuduk semula sebelum solat. Ya ini ikut pandangan Mazhab Syafi'i yang diamalkan di Malaysia. Selamat pagi, anda anak sekolah. Sekian terima kasih. Jumpa lagi.